Tanggal 1 Disember 1949, lahirlah seorang anak jati Kuala Lumpur yang sangat berwibawa, diberi nama Gurdev Singh. Beliau mendapat pendidikan awal di Sekolah Ismail Muar selama 6 tahun. Beliau melanjutkan pelajaran peringkat menengah di Sekolah Tinggi Muar dan kembali semula ke Kuala Lumpur untuk meneruskan pembelajaran sehingga tamat peperiksaan Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia di Akademi Bantu, Petaling Jaya. Perjalanan hidup untuk menjadi seorang pendidik bermula pada tahun 1976 apabila beliau lulus diploma pendidikan di Universiti Melaya. Setelah menamatkan ijazah Sarjana Muda Bahasa Inggeris, keinginan untuk menambah ilmu pengetahuan telah membawanya terbang ke luar negara dan beliau telah lulus Sijil Perancangan Pendidikan Makro di International Institute of Educational Planning, Paris, pada tahun 1995 dan Sijil Advanced Education Management and High Speed Management di University of Massey, New Zealand pada tahun 2003. Kerjayanya sebagai guru bermula apabila beliau ditempatkan di SMK St. John Kuala Lumpur bermula pada Ogos 1975. Walaupun hanya 2 bulan sahaja menimba pengalaman pertama sebagai guru di situ, beliau meneruskan khidmat pada tahun berikutnya di SMK Datuk Haji Kamarudin, Kuala Kubu Baru sehingga tahun 1987. Ketokohannya terserlah apabila tahun berikutnya beliau dilantik sebagai pengetua di SMK Kalumpang pada tahun 1990. Kecemerlangannya dalam dunia pendidikan membolehkan beliau dilantik sebagai pengetua cemerlang di SMK Taman Kosas Ampang. Dunia pendidikan ibarat darah dagingnya dan beliau mengakhiri arena pengurusan sekolah sebagai pengetua cemerlang pada tanggal 30 November 2005 setelah berkhidmat selama 30 tahun. Setelah menamatkan tugas sebagai pendidik secara rasmi, beliau masih memegang beberapa jawatan dalam kerajaan. Selaku konsultan pendidikan, beliau telah berjaya meningkatkan prestasi akademik sekolah-sekolah di bawah seliaan beliau ke tahap yang lebih cemerlang. Dalam bidang profesional, beliau turut menampakkan ketokohan dengan menjadi penilai kebangsaan kursus PTK anjuran Institut Aminuddin Baki dan juga penceramah kursus-kursus di peringkat kebangsaan seperti anjuran bahagian pendidikan guru, bahagian pengurusan sekolah harian dan lembaga peperiksaan. Keterampilan beliau dibuktikan apabila beliau banyak memegang jawatan sebagai ahli jawatankuasa beberapa pertubuhan atau kesatuan di peringkat antarabangsa, kebangsaan dan negeri. Dalam bidang penulisan dan penerbitan, beliau telah banyak menyumbangkan hasil penulisan ilmiah yang boleh digunakan oleh pembaca umum untuk memperkasa pengetahuan di peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Beliau juga bergerak aktif dalam memberikan perkhidmatan yang mengerat dan menyatupadukan pelbagai kaum di Malaysia. Segala sumbangan, jasa bakti dan khidmat beliau mendapat pengiktirafan Kerajaan Persekutuan apabila menerima anugerah Kesatria Mangku Negara KMN, Pingat Ahli Mangku Negara AMN dan Pingat Jasa Kebaktian PJK pada tahun 1996. Sesungguhnya, ketokohan, keterampilan dan kepemimpinan Encik Gurdev Singh, anak lelaki Gurnam Singh, sememangnya melayakkan beliau menerima anugerah Tokoh Guru Daerah Hulu Langat tahun 2014.
tertarik dengan John Maxwell dalam buku dia Thinking for a Change. Creativity killers ataupun pembunuh creativity. Contohnya dia kata, saya bukan seorang guru yang kreatif. Ataupun jangan tanya soalan. Ataupun inilah cara yang paling baik. Ataupun tolong be practical semasa saya mengajar. Ataupun ini tak pernah kita buat. Ataupun yang sering kita dengar, ini adalah budaya sekolah ini. So apa yang kita nampak di sini, kalau kita dapat tanggalkan creativity killers ini, pembunuh creativity, kita boleh meningkatkan tahap creativity kita. Tentang inovasi, ada dua jenis orang. Yang pertama the doers dan yang kedua the dreamers. Doers adalah orang yang melaksanakan tanggungjawab dengan penuh dedikasi, dan dreamers adalah orang yang duduk tengah pagar, yang fikir apa yang saya nak buat, nanti PIBG kata apa, ibu bapa kata macam mana, PPD kata apa, kalau pengarah turun dia akan marah saya, kalau nazir datang macam mana. Kalau kita nak wujudkan inovasi di kalangan guru-guru, kita sentiasa kena update diri kita seperti mana yang terkandung dalam blueprint kita. So jangan kita takut nak keluar duit. Kalau kita nak tuntut ilmu, Nabi pun minta kita tuntut ilmu, bukan satu kesalahan. Kalau kita nak berjaya dalam dunia, itulah cara dia. Terima kasih. Jati Perak ini dilahirkan pada tanggal 20 September 1953. Mendapat pendidikan awal di SK Sungai Besar Bagan Dato' Perak dan SK Tanjung Malim. Seterusnya, beliau melanjutkan pelajaran di Sekolah Menengah Raja Cualan Ipoh, SM Khair Johari Tanjung Malim, SMK Kuala Kubu Baru dan SM Anderson Ipoh. Beliau kemudian melanjutkan pelajaran peringkat sarjana muda ke Universiti Malaya pada tahun 1974 hingga 1976. Pada tahun 1977, beliau mengikuti diploma pendidikan di universiti yang sama. Beliau meneruskan pengajian untuk mengikuti pengajian sarjana pendidikan. Mula berkhidmat di SMK Sultan Abdul Aziz Teluk Intan pada tahun 1978 dan kemudian bertukar antara daerah ke SMK Darul Ridwan Taiping Perak. Kecemerlangannya dalam dunia pendidikan menyebabkan beliau dilantik sebagai pensyarah pendidikan di Maktab Perguruan Sultan Idris pada tahun 1983 hingga 1984. Beliau kemudian berkhidmat di Maktab Perguruan Teknik Kuala Lumpur, Maktab Perguruan Ilmu Khas dan Maktab Perguruan Islam Bangi. Beliau kembali berkhidmat di sekolah sebagai pengetua di SMK Taman Tasik dan SMK Sultan Abdul Aziz Shah Kajang dari tahun 2001 hingga bulan September 2011. Sepanjang kerjaya sebagai pendidik, beliau sentiasa mendapat sokongan padu daripada suami tercinta, Mokhtar bin Jaafar yang merupakan seorang pesara kerajaan. Ketokohan beliau terbukti dengan pencapaian kecemerlangan sekolah, anugerah perkhidmatan cemerlang, anugerah pengetua cemerlang dan anugerah kumpulan pemikir cemerlang. Sepanjang bergelar pengetua, sekolah pimpinannya iaitu SMK Sultan Abdul Aziz Shah telah merangkul anugerah Sekolah Harapan Negara pada tahun 2005. Pada tahun yang sama, sekolah ini juga berjaya merangkul Pusat Sumber Sekolah Cemerlang dan Anugerah Emas Sekolah Cemerlang keseluruhan Sekolah Menengah Negeri Selangor. Pada tahun berikutnya, menerima penganugerahan 4 bintang bilik operasi buku teks sekolah. Pada tahun 2007, kecemerlangan kepimpinannya sekali lagi terbukti apabila mendapat Anugerah Kualiti Surau Sekolah Menengah Negeri Selangor dan Anugerah Pengurusan Nilam Cemerlang. Seterusnya, beliau berjaya merangkul anugerah kecemerlangan pengurusan kurikulum sekolah-sekolah daerah Hulu Langat
anugerah pencapaian cemerlang peperiksaan SPM dan anugerah Seri Asrama Terbilang. Dalam bidang profesional, beliau turut menampakkan ketokohan apabila dilantik menjadi Pengerusi Temuduga Pelantikan Guru Sandaran Terlatih Jururunding Kepengetuaan, Panel Pentaksir Kenaikan Pangkat DG44 ke DG48, Panel Penilai PTK DG44, DG48 dan DG52 dan Panel Penilai Anugerah Sekolah Harapan Negara. Selain itu, beliau juga aktif dalam penglibatan sebagai penceramah kursus-kursus kepimpinan dan pengurusan. Dalam bidang penulisan dan penerbitan, tokoh ini juga ternyata hebat. Beliau merupakan panel editor dan penulis dalam penerbitan buku-buku ilmiah berkaitan pengurusan sekolah. Dalam bidang kemasyarakatan, beliau menunjukkan penglibatan yang aktif sebagai ahli kelab guru SDAM School of Tahfiz and Arabic Malaysia dan ahli Persatuan Kebajikan Penduduk Sungai Kantan peringkat 2. Beliau turut bertanggungjawab sebagai ahli jawatankuasa wanita Sungai Kantan. Selain itu, beliau juga merupakan ahli Kesatuan Guru-Guru Melayu Malaysia Barat dan Persatuan Bekas Pegawai Perkhidmatan Pendidikan. Seorang guru yang merupakan ejen perubahan kepada masyarakat, guru mestilah mempunyai komitmen yang tinggi dan mempunyai integriti yang baik dalam meneruskan pengajaran dan pembelajaran mereka di dalam bilik darjah. Untuk itu, guru mestilah mempunyai 5 kemahiran yang perlu, iaitu kemahiran di dalam kecerdasan intelektual, kemahiran di dalam kecerdasan emosi, kecerdasan spiritual, kecerdasan moral dan juga kecerdasan sosial. Pesanan saya supaya para guru sentiasa menambah ilmu dari semasa ke semasa, kerana pembelajaran yang kita perolehi itu akan membantu kita dalam meyakinkan kita dalam profesinya. Punya ketokohan, keterampilan dan kepimpinan Wan Hajah Junaidah binti Tukimin sememangnya melayakkan beliau menerima anugerah Tokoh Guru Daerah Bulangan tahun 2014. Dengkil tidak asing lagi bagi masyarakat di daerah Sepang, daerah yang nyaman dan damai. Di daerah ini lahirnya seorang anak kecil bernama Rohana binti Husin. Beliau memulakan pendidikan rendah di SK Bangi pada tahun 1961 hingga 1966. Seterusnya beliau melanjutkan pelajaran ke SMK Sultan Abdul Aziz Shah Kajang. Cita-cita untuk mendidik anak bangsa telah lama tertanam di lubuk hati. Justru setelah menamatkan pendidikan menengah, beliau terus melanjutkan pelajaran ke Universiti Putra Malaysia. Setelah tamat pengajian, bermulalah kerjaya sebagai seorang pendidik seperti yang dicita-citakannya. Beliau telah mengajar biologi dan sains am di SMK Dato' Harun Tanjung Karang, Selangor. Sepanjang 12 tahun mencurahkan ilmu di sana, beliau bertukar ke unit kurikulum Jabatan Pelajaran Selangor sebagai penyelia sains pertanian. Pada tahun 1993, beliau telah berkhidmat di SK Sri Sekamat Kajang. Beliau dilantik sebagai guru besar, kemudian berpindah ke SK Bandar Baru Bangi pada tahun 2004 hingga 2013. Sumbangan dan kecemerlangan beliau di arena pendidikan telah menyebabkan beliau dikurniakan anugerah kebesaran, iaitu Anugerah Jasa Kebaktian DJK pada tahun 2001 dan Pingat Pekerti Tertinggi BPT. Beliau juga menerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang Meregak pada tahun 1993 dan Anugerah Perkhidmatan Cemerlang pada 2002 dan 2004. Di samping itu, beliau juga mendapat penghargaan khas Majlis Guru Besar Hulu Langat pada tahun 2002 hingga 2012. Pada tahun 2004, beliau menerima Anugerah Kecemerlangan Pendidikan oleh Pejabat Pendidikan Daerah PPD. Pada tahun tersebut juga, beliau menerima Anugerah Pemimpin Cemerlang Sekolah Rendah dan tempat ketiga Pertandingan Inovasi Sains Kementerian Pendidikan Malaysia.
Manakala pada tahun 2005 beliau telah dianugerah sebagai guru inovatif kumpulan Jabatan Pelajaran Negeri Selangor dan Johan dalam pertandingan Amali peringkat Negeri Selangor. Selain itu, beliau bertindak sebagai pengerusi panitia sains di PPD pada tahun 1998 hingga 2001, 2005 hingga 2007 dan 2010 hingga 2012. Sepanjang bergelar guru besar di SK Bandar Baru Bangi, beliau telah mampu melonjak nama sekolah sebagai Naib Johan Sekolah Harapan Negara. Seterusnya mewakili Selangor peringkat kebangsaan pada tahun 2005 hingga 2006. Selain itu, hasil komitmen dan kesungguhan sebagai guru besar mampu melahirkan Johan Saintis Muda Negeri dan Kebangsaan pada tahun 2006 dan 2010. SK Bandar Baru Bangi telah mewakili Selangor dalam Sekolah Harapan Negara, Anugerah Sekolah Cemerlang ACS dan Sekolah Berprestasi Tinggi SBT serta telah mendapat bai'ah pada tahun 2013. Dalam bidang profesional, beliau telah menampakkan ketokohan apabila dilantik menjadi panel dalam pembinaan Sukatan Pelajaran Sains KPSR, Sukatan Bestari PPSMI dan Dokumen Standard dari tahun 1993 hingga 2013. Selain itu, beliau juga menjadi jurulatih utama panel dan penulis buku. Dalam bidang kemasyarakatan, beliau merupakan penasihat PIBG SK Sri Sukamat dari tahun 1994 hingga 2004. Penasihat PIBG SK Bandar Baru Bangi, Pengerusi Akademik Majlis Guru Besar Hulu Langat, Naib Pengerusi Kumpulan Dinamik dan AJK PKG Bangi hingga 2013. Sebagai pendidik, kita hendaklah sentiasa memikirkan cara atau kaedah bagaimana nak mudah murid menerima apa yang kita ajar. Dan sebagai pemimpin, kita sentiasa memikirkan bagaimana cara agar guru mudah memahami arahan dan menjalankan tugas. Konsep kerja saya adalah baik di bekerja kerana Allah sebagai ibadah, A amanah, I ikhlas dan K adalah kita yang terbaik. Oleh itu, didiklah murid dengan ikhlas dan pimpinlah guru-guru dengan kasih sayang dan beramallah kita seolah-olah ini adalah hari terakhir kita. Berdasarkan kecemerlangan, jasa dan ketokohan yang ditunjukkan sepanjang perkhidmatannya dalam Kementerian Pendidikan Malaysia, maka dengan ini Pejabat Pendidikan Daerah Hulu Langat menganugerahkan Puan Rohana binti Hussein sebagai Tok Guru Daerah Hulu Langat bagi tahun 2014.